Terengganu mengungguli 4 anugerah termasuk anugerah utama pada anugerah Media Kreatif Transformasi Terengganu Baharu. Anugerah yang julung kali diadakan itu Anjuran Unit Transformasi Terengganu Baharu. Anugerah yang julung kali diadakan itu Anjuran Unit Transformasi Terengganu Baharu dengan kerjasama Pertubuhan Karyawan Kreatif Terengganu Karyawan. RTM memenangi tempat kedua dan keempat menerusi Muhammad Taufik Adenan dan Azrul Faizal Yusof dalam kategori berita dan skrip terbaik, berjaya membawa pulang trofi dan wang tunai. Bagi anugerah video terbaik, RTM menerusi juru kamera Yusof Sobri Awang, berjaya mendapat tempat pertama turut membawa pulang trofi dan hadiah wang tunai. Manakala bagi anugerah utama pula, RTM diiktiraf dan dinobatkan sebagai stesen media terbaik di Terengganu sebagai penyebar rasmi utama di negeri itu. Selain itu, dua bekas kaki tangan RTM yang telah meninggal dunia, iaitu Muhammad Abdullah dan Hashim Abdullah, diumumkan penerima anugerah khas oleh penganjur sebagai menghargai jasa dan sumbangan mereka dalam dunia kewartawanan.